Okay, hi student, hari ini kita nak sambung satu lagi layer yang terdapat dalam bumi, iaitu teras bumi. Okay, teras bumi ni adalah merupakan pusat bumi yang terdiri daripada logam yang sangat tumpat. Okay, teras ni kita boleh bahagikan kepada teras luar dan juga teras dalam. Okay, teras luar sangat kaya dengan logam seperti nikel dan juga besi. Nikel dan besi ini wujud dalam bentuk leburan. Perolakan leburan logam ni akan menghasilkan medan magnet bumi. Di bahagian teras dalam pula mempunyai nikel dan besi dalam bentuk pepejal. Seingat ya, di bahagian teras luar nikel dan besi dalam bentuk leburan, tapi di bahagian teras dalam nikel dan besi adalah dalam bentuk pepejal. Dan suhu teras dalam boleh mencecah sehingga 5000 darjah Celsius. Panas kan teras dalam? Agak-agak ada tak hidupan yang boleh hidup dekat teras dalam ni? Okey, moga video ni bermanfaat untuk kamu semua.